Welcome to the channel Nikluthu Vandullaru Creative Vlog. Thank you.
Kenal pada kori nanti tu oli mulu. Awan janat muttan lek aman pun. Climate tu orang ni keluarga, muka alundu, bahasa berpuna dah dah kotuji, ratri curu panik tu ni, kandai la curu, Mughal pun tu nanti. Dumbu berpun, mugal berpun, dumbu berpun, mugal berpun, ini dia handik. Ale, nama Mintu atun, dia Mintu. Ay, kitir bunaya beli ni. Nama kurang di pasar, nama mulai beli dulu. Ale, lucky. Lucky, cincunai di busy aja lucky nama. Lucky, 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 lucky. Mana bujur, cincunai di busy.
Lucky. Gua nunggu kita bareng. Lagi pak. Tuh deh bagi berpenuh urusan kita. Ale batin deh, unput ini ada naga batin deh. Badan itu dah lebal dia. Panti lagi ni ni, itu un pulau unu dulu. Nik lagi video like kan dah, like man pulih, share man pulih, subscribe man pulih. Next logo dikuga.